Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang terus setia bersama-sama dengan saya dalam YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang akan membedah macam-macam kisah kontroversi dan tidak terkecuali bintang-bintang Gusti kegemaran anda. Seperti biasa, sebelum saya bermula, tolong like, subscribe dan share channel ini supaya setiap kali ada episod baru ke udara, anda akan mendapat pemberitahuannya. Minggu ini kita nak bercerita tentang satu lagi figura yang begitu dominan, begitu dikenali dan telah menjadi seorang individu yang boleh dikatakan legenda dalam industri gusti profesional. Siapakah individu yang kita nak bedah pada kali ini? Tidak lain dan tidak bukan iaitu Triple H. Nak tahu cerita tentang Hunter Hearst Helmsley ini? Teruskan bersama saya. Triple H ataupun nama sebenarnya Paul Michael Levesque lahir pada 27 Julai tahun 1969. Beliau merupakan seorang ahli gusti yang telah sekian lama mencipta nama dalam industri ini dan kini menjadi salah seorang individu penting di WWE dengan menjadi Executive Vice President of Global Talent Strategy and Development for WWE. Dia jadi bos lah dekat WWE sekarang. Bukan itu saja, beliau merupakan pengasas dan individu yang mengendalikan jenama NXT yang kini menjadi kegemaran minat gusti seluruh dunia. Paul Levesque lahir di Nashua, New Hampshire dan mempunyai seorang adik bernama Lynn, adik perempuan. Beliau mula minat untuk menjadi ahli gusti ketika berumur 5 tahun. Beliau menyaksikan sebuah perlawanan gusti membabitkan Chief Chase Strongbow dan dari situlah beliau mula develop dan berminat untuk bergelar individu seperti mana yang beliau saksikan dalam gelanggang waktu itu. Ketika di Nashua South High School, beliau telah terlibat dalam beberapa sukan seperti baseball dan tidak ketinggalan bola keranjang. Setelah selesai mengaji pada tahun 1987 di kolej tersebut, Levesque terus menyambung keriernya, tetapi kali ini berbeza sedikit dengan menyertai sukan bina badan dan beliau telah mula menyadurkan badannya ketika berusia 14 tahun. Kerana apa? Kerana beliau nak kelihatan sama seperti penggusti-penggusti kegemaran yang beliau saksikan di TV. Dan ketika umur 19 tahun, Paul Levesque telah bergelar Mr. Teenage New Hampshire pada tahun 1998 yang merupakan kejohanan bina badan pada waktu itu. Dan ketika aktif buat workout, nak sadurkan badan dan sebagainya, dan ketika itu beliau dilantiklah sebagai pengurus di sebuah gym di Nashua pada waktu itu, dan beliau telah pun diperkenalkan dengan seorang juara bina badan waktu itu iaitu Ted RCD yang merupakan individu yang ketika itu bekerja bersama dengan WWE. Pada masa itu WWE dia ada satu kerjasama dengan World Bodybuilding Federation, WBF. Sebab tu kita tengok ada ikon Ico Pro dan sebagainya yang merupakan produk untuk membantu mempercepatkan proses pertumbuhan otot itu. Dan setelah berkenalan, Levesque berjaya mempengaruhi RCD untuk memperkenalkannya dengan Killer Kowalski yang ketika itu mengendalikan sekolah latihan gusti di Malden, Massachusetts. Dan dari situlah beliau mula aktif bergusti pula. Dan pada tahun 1992, Paul Levesque memulakan keriernya sebagai penggusti profesional apabila menyertai International Wrestling Federation IWF di bawah nama Terra Rising. Kenapa dia gunakan nama Terra Rising ini? Terra tu dia membawa maksud terror lah, iaitu membawa maksud ketakutan, menakutkan. Dan Rising itu ialah seorang bintang yang sedang meningkat naik, jadi dia komersialkan nama itu, ejaan tu diubah bagi nampak fancy sikit, jadilah Terra Rising. Dan selepas itu 2 tahun kemudian beliau menyertai World Championship Wrestling WCW pada tahun 1994 dan telah dipackagekan sebagai seorang individu French Canadian aristokrat bernama John Paul Levesque. Dan karakter ini berjaya menarik perhatian Vince pada waktu itu. Dan akhirnya pada tahun 1995, Triple H ataupun Paul Levesque menyertai WWE membawakan persona yang lebih kurang sama
dengan bergelar Hunter Hearst Helmsley beberapa tahun berselang dipendekkan dan disingkatkan kepada Triple H. Dan di WWF inilah ataupun di WWE ini Triple H tidak menoleh ke belakang lagi, terus mencipta kejayaan demi kejayaan dengan bergelar juara antara benua, pernah berkonfrontasi dengan bintang-bintang utama waktu itu seperti Mankind, seperti The Rock, beberapa kali bergelar juara antara benua. Dan persengketaannya dengan The Rock pada sekitar lewat 90-an itu begitu diingati. Dan tidak lama kemudian, daripada seorang yang ala-ala macam seorang aristokrat tadi, seorang yang berbudaya tinggi, bertamadun dan sebagainya, Triple H berubah karakternya dengan bersama-sama dengan Shawn Michaels dan Chyna menubuhkan gagasan di Generation X, sebuah pertubuhan rebel yang boleh dikatakan sebagai anti-hero dan cuba nak menyaingi pakatan NWO di WCW. Sepanjang bergusti di WWE, Triple H telah memenangi banyak kejuaraan dengan menjadi juara antara benua sebanyak 5 kali, juara beregu sebanyak 3 kali, juara Eropah sebanyak 2 kali dan juara dunia sebanyak 14 kali, menjadikan beliau sebagai individu ketujuh bergelar Triple Crown Champion dan juara Grand Slam yang kedua. Tidak cukup dengan itu, beliau juga merupakan pemenang 2 kali acara Royal Rumble dan menjadi pemenang dalam kejohanan King of the Ring pada tahun 1997. Dan di luar gusti pula, Triple H terkenal sebagai individu yang berjaya memikat dan mengahwini anak dara Vince McMahon yang merupakan bos besar di WWE, tidak lain dan tidak bukannya iaitu Stephanie McMahon. Dan itulah yang dikatakan menjadi batu loncatan bagaimana Triple H mengukuhkan kedudukannya di WWE dan kini menjadi bos besar di syarikat gergasi gusti dunia itu. Baik, itu di antara cerita ringkas mengenai perjalanan karier Triple H sepanjang bergusti di WWE. Dan kini kita nak fokus pula kepada beberapa fakta dan beberapa cerita yang mungkin kita tidak berapa tahu tentang individu dengan 3H ini. Dalam sebuah temu ramah bersama dengan Chris Jericho, Triple H mendedahkan bahawa nama asal yang nak diberikan WWE kepadanya semasa mula-mula menjejakkan kaki di syarikat itu adalah Reginald DuPont Helmsley, RDH. Macam saya katakan tadi, Vince McMahon menggemari karakter aristokrat yang dibawa oleh Triple H semasa di WCW, dan apabila beliau menyertai WWE, pihak WWE merubah kepada watak American brainstorming, macam lebih kurang sama, cuma kali ini dia Amerika yang macam ala-ala bangsawan lah. Dan dari situlah mereka nak letakkan nama Triple H sebagai Reginald. Tapi oleh kerana Triple H kata macam nama tu tak boleh pergi jauh, dan beliau nakkan satu akronim atau singkatan nama yang lebih catchy, beliau pun mencadangkan nama Hunter Hearst Helmsley dan kekallah nama itu sehingga kini, iaitu Triple H. Kalau tidak, mungkin Triple H akan dikenali sebagai Reginald. Lebih kurang macam manager kepada Carmella sekarang tu kan. Triple H mungkin tidak lama ketika beraksi di WCW, sekitar setahun sahaja. Tapi pada waktu itu sebenarnya WCW mula nampak potensi anak muda ini dan telah menawarkan kontrak bernilai $250,000 kepadanya. Tetapi beliau lebih memilih untuk meneruskan kerjayanya di WWE dan melupakan kontrak yang bernilai agak tinggi pada waktu itu untuk seorang bintang muda, kerana Triple H merasakan di WWE namanya mungkin akan lebih meningkat naik, dan ternyata ia adalah satu keputusan yang tepat. Ketika kemuncak Attitude Era, kita telah menyaksikan persengketaan di antara The Rock dan Triple H bagi nak merebut kejuaraan antara benua waktu itu. Mereka merupakan dua bintang muda yang meningkat naik dan beberapa kali terlibat dalam perlawanan-perlawanan epik yang begitu diingati sehingga ke hari ini. Contohnya seperti perlawanan bertangga di acara SummerSlam pada tahun 1998. Tapi itu adalah cerita di pentas gusti. Tetapi sebaliknya, di belakang tabir juga dikatakan Triple H dan The Rock juga mempunyai masalah peribadi dan sedikit rasa tidak senang antara satu sama lain. Bret Hart dalam autobiografinya pernah mendedahkan perkara ini, di mana dikatakan semasa awal-awal karier The Rock di WWE,
Triple H dan Shawn Michaels yang ketika itu dah pun bermaharajalela dalam Pakatan D Generation X cuba nak membenam dan nak menghentikan push kepada The Rock waktu itu, kerana merasakan The Rock ini berpotensi untuk nak menjahanamkan ataupun nak merencatkan momentum karier mereka. Dan apabila The Rock berhijrah ke industri lakonan pula tidak lama kemudian, Triple H tidak tahulah sama ada beliau secara sinis ataupun tidak berkata sebenarnya kerjaya lakonan itu pun ada ditawarkan kepada dirinya juga, tetapi dia sengaja tak nak ambil lah. Jadi macam nak kata yang dia pun sehebat The Rock jugalah untuk berlakon di Hollywood. Macam yang kita pernah tahu, Triple H juga pernah berlakon filem seperti Blade 2 dan sebagainya ya. Dan memang ada beberapa shoot ataupun serangan-serangan antara Triple H dan The Rock sehinggalah ke awal tahun 2000. Tapi nasib baik, setelah meningkat usia, masing-masing dah matang, hubungan antara Triple H dan The Rock semakin baik pada hari ini. Seperti mana yang kita tahu, Triple H merupakan salah seorang anggota pasukan The Clique, sebuah gagasan ataupun satu tim yang melibatkan beberapa orang penggusti yang dikatakan mempunyai pengaruh politik yang kuat di belakang tabir di WWE sekitar tahun 1995 dan 1996. The Clique dianggotai oleh Kevin Nash atau Diesel, Scott Hall atau Razor Ramon, Shawn Michaels, 1-2-3 Kid ataupun X-Pac, Sean Waltman, dan tidak terkecuali Triple H. Dan Triple H ni kira paling junior lah dalam kumpulan ini. Dikatakan pada awal-awal penyertaan Triple H di WWE, budak-budak Clique ni rasa macam Triple H ni ada potensi lah, dan mereka pun ajak Triple H masuk. Dan semasa awal-awal itu, Triple H berfungsi sebagai individu yang bertugas sebagai pemandu lah, bawa mereka ke mana-mana. Kalau ada tour dan sebagainya, Triple H lah jadi balaci bawa kereta. Tidak lama kemudian, Triple H terus diserapkan di dalam pasukan ini, dan pengaruh The Clique ini tidak dapat dinafikan. Pengaruh mereka begitu kuat di belakang tabir. Tapi pada pertengahan tahun 1996, Scott Hall dan Kevin Nash memilih untuk tidak memperbaharui kontrak mereka bersama WWE, dan mereka telah pun berhijrah ke WCW untuk menubuhkan NWO bersama dengan Hulk Hogan. Tetapi pada malam akhir mereka beraksi di sebuah acara di Madison Square Garden, mereka semua telah pun melakukan sesuatu yang selama ini menjadi tabu dalam industri, iaitu breaking the kayfabe, iaitu keluar daripada karakter dan mendedahkan rahsia. Selalunya kayfabe ini, penggusti baik dan penggusti jahat memang tak boleh bersemuka, tidak boleh nampak bersama-sama. Tapi dalam penghujung acara itu, mereka ramai, Shawn Michaels, Triple H, Scott Hall, Kevin Nash dan X-Pac telah sama-sama datang dalam satu gelanggang, berpelukan, dan sekaligus mengejutkanlah para peminat waktu itu. Kenapa mereka ini baik dan jahat boleh ada sama-sama, siap berpelukan dan sebagainya? Rupanya ia merupakan satu momen selamat tinggal oleh Hall dan Nash lah. Dan memang Vince McMahon hangin lah kerana mereka telah melakukan sesuatu yang sangat menjadi pantang larang selama ini. Akhirnya setelah Hall dan Nash selamat pergi ke WCW, Shawn Michaels walaupun bersalah tetapi merupakan antara anak emas di WWE lah. Jadi beliau terselamat, dan Sean Waltman pula atau X-Pac, 1-2-3 Kid mengikut jejak langkah Hall dan Nash turut sama ke WCW. Maka tinggallah Triple H. Dan selepas insiden curtain call yang berlaku di Madison Square Garden itu, Triple H punya karier memang betul-betul menjunam. Beliau menerima hukuman dipush ataupun dibenam selama lebih kurang setahun. Kalau lawan tu asyik kalah, tak dapat nak rebut sepanjang kejuaraan, sampailah hukuman tersebut berakhir di acara King of the Ring 1997 apabila beliau diangkat sebagai pemenang kejohanan tersebut. Pada tahun 1999, kita dapat saksikan Triple H dan China mula dipisahkan, di mana masing-masing membawa haluan sendiri. Triple H mula menumpukan kepada usahanya mengejar kejuaraan WWE, manakala China pula dijadikan sebagai seorang bintang wanita yang dilihat dominan dan mampu menyaingi bintang-bintang lelaki. Tapi sebelum itu, di awal-awal karier China di WWE, beliau telah pun digandingkan dengan Triple H sebagai bodyguard. Tapi lama kelamaan China mentransformasikan dirinya menjadi sedikit ada rupa perempuan dan menjalinkan hubungan asmara lah dengan Triple H, dan mereka telah menjalin hubungan ini agak serius. Tetapi pada lewat tahun 1999, Stephanie McMahon, anak dara kepada Vince McMahon, telah pun digandingkan dengan Triple H. Kononnya mereka adalah suami isteri lah secara kayfabe, bagi nak mendepani dan
menentang bapa mereka iaitu Vince McMahon. Tapi lama kelamaan hubungan di TV itu bertukar menjadi hubungan asmara yang lebih serius di antara Stephanie dan juga Triple H. Sampaikan satu ketika China menjumpai sepucuk surat cinta yang diutuskan oleh Stephanie kepada Triple H. Ketika itu hubungan Triple H dan China masih lagi steady lah. Jadi bila nampak surat macam tu, wah, angin lah satu badan kan. Cemburu terus membuak-buak. Kekasih hati telah pun dirampas orang. Dan China dikatakan membawa surat itu di hadapan Vince McMahon, mengatakan, apa benda ni? Ini cerita TV kenapa dah jadi real pula ni? Tak tahu ke Triple H ni dah berpunya? Tapi nampaknya Vince macam tak berapa mengambil endah perkara tersebut dengan berkata, alah, dah diorang suka sama suka, nak cakap macam mana. Dan China memang betul-betul marah dengan apa yang berlaku, mengakibatkan beliau bertindak meninggalkan WWE tidak lama kemudian. Dan kerana hubungan asmara yang berantakan antara China dan Triple H inilah menyebabkan China keluar dan membawa haluannya dan menjadikan dirinya selepas itu agak huru-hara, miserable, kucak-kacir, join industri hiburan dewasa dan sebagainya, ya. Macam nak menampakkan rasa frust menonggingnya itu kepada Triple H yang berbahagia bersama Stephanie. Tetapi sebenarnya Stephanie dan Triple H, walaupun mereka dah digandingkan di TV sejak tahun 1999, tetapi mereka akhirnya disatukan pada tahun 2003 sebagai suami isteri yang sah di dunia sebenar. Dan kini mereka masih lagi pasangan bahagia, dikurniakan 3 orang anak perempuan yang cantik-cantik dan jelita. Semasa mula-mula Triple H dating dengan Stephanie ini, dah mula terdapat cakap-cakap di kalangan bintang-bintang lain mengatakan bahawa Triple H ni licik lah, mesti ada muslihat kenapa dia cuba nak mengusar atau menekel Stephanie. Situasi belakang tabir dah mula stres lah. Ketika itu Triple H dah berseorangan, Shawn Michaels dah berehat, cuti rehat dan sebagainya. Nash Hall semua masih lagi di WCW. Dan Triple H yang ketika itu dah mula masuk main event scene, mulalah mendapat backlash ataupun cakap-cakap belakang daripada kawan-kawan kan, mengatakan beliau nak mengambil jalan singkat dengan nak berpasangan dengan anak bos ketika itu, dan ia menyebabkan Triple H terpaksa meminta bantuan daripada Abang Long belakang tabir ketika itu, tidak lain dan tidak bukan iaitu Undertaker. Dan Triple H kata Undertaker lah yang banyak memberikan sokongan kepadanya, memberikan kata-kata perangsang, dan Undertaker juga pernah menyuarakan apa yang berlaku itu kepada the whole locker room, kepada budak-budak itu semua, budak-budak pengusti semua. Katakan Triple H jujur dalam perhubungan itu dan tak perlulah sesiapa merasa risau yang Triple H akan mendapat kuasa atau pengaruh yang lebih selepas ini, kerana situasi masih tetap sama dan biarlah Triple H memilih haluan hidup dan pasangan hidupnya sendiri. Semua orang pastinya masih ingat apa yang berlaku di acara Survivor Series 1997 di mana Bret The Hitman Hart telah pun tewas kepada Shawn Michaels dalam perebutan kejuaraan WWE secara sabotaj atau digelarkan sebagai Montreal Screwjob. Dikatakan pada waktu itu, selain Vince McMahon, Shawn Michaels, Earl Hebner sebagai pengadil, Triple H juga dikatakan individu yang betul menjawab mengenakan Bret Hart pada waktu itu. Dikatakan Triple H lah yang menjadi batu api, kata pada Shawn, kau tak patutlah kalah pada Bret, kau ikutlah apa yang Vince dah cadangkan. Walaupun ketika pasca perlawanan tersebut, apabila Bret menyoal siasat Shawn kata, aku tak tahu apa-apa pun benda ni kan, jangan salahkan aku. Pandai betul muka-muka. Tapi Triple H antara mereka yang menjadi individu yang bermain baling batu sembunyi tangan pada waktu itu bagi menghangatkan lagi kontroversi Montreal Screwjob ini. Dan selepas Bret Hart pergi ke WCW, diikuti oleh Jim Neidhart dan juga British Bulldog, maka tinggallah Owen Hart berseorangan di WWE. Dan dikatakan Triple H juga memainkan peranan dan pengaruhnya di belakang tabir untuk dipush Owen Hart sehinggalah Owen tak dapat nak bergelar main eventer pada waktu itu bagi merebut kejuaraan WWE. Dan akhirnya pada tahun 1999 kempunanlah Owen apabila beliau meninggal dunia secara tragis akibat satu kemalangan yang berlaku di acara Over the Edge tahun 1999. Triple H dikenali sebagai individu yang suka membenam ataupun mengambus kerjaya orang lain. Dikatakan pada awal-awal kemunculan Goldberg dulu, Triple H antara mereka yang menentang dan sering memerli dan menyindir Goldberg, katakan Goldberg ni masuk wrestling bernasib baik aja kan,
masuk-masuk terus jadi individu atau bintang besar dengan undefeated streak dan sebagainya. Sampaikan di acara program reality Tough Enough musim pertama, Triple H pernah berkata yang tidak-tidak dan bukan-bukan kepada para peserta Tough Enough dengan mengoyakkan poster Goldberg dan sebagainya. Dan ketika mana Goldberg menyertai WWE pada tahun 2003 pun, Triple H dikatakan antara mereka yang menyebabkan Goldberg tidak bertahan lama di syarikat itu dan hanya bertahan selama setahun saja, kemudian meninggalkan WWE di atas faktor-faktor politik yang berlaku yang katanya dipengaruhi oleh Triple H sendiri. Begitu juga apa yang berlaku kepada John Cena. Ketika pada awal-awal kemunculan John Cena di WWE juga, Triple H dikatakan antara mereka yang tak nampak potensi anak muda bernama John Cena ini. Beberapa kali katanya Cena disindir dan cuba di stop pushnya oleh Triple H, dan dikatakan Triple H juga antara mereka yang nakkan supaya Cena ni dipecat je lah daripada WWE kerana macam tak boleh bawa apa-apa untung pun kepada syarikat tersebut. Dan Triple H pernah mengakui bahawa beliau kata semasa nampak Cena ni, beliau beranggapan bahawa Cena ini adalah seorang penggusti yang teruk dan tak mampu nak memberikan apa-apa impak. Tetapi ternyata ianya berbeza dan berlaku sebaliknya. Cena menjadi antara mereka yang begitu top dan poster boy di WWE sehingga kini. Tapi itu semua antara cerita-cerita lama lah berkenaan dengan Triple H yang dikatakan banyak mempunyai masalah dengan bintang-bintang yang seangkatan dengannya. Tetapi setelah berganti masa, seiring dengan kematangan usia, Triple H mula lebih fokus kepada sesuatu yang lebih profesional dan kini bergelar antara mereka yang begitu disegani di WWE, tidak kira di dalam ataupun di luar skrin. Antaranya adalah pencapaiannya menghidupkan jenama NXT yang sebelum itu hanyalah sebuah rancangan TV yang hidup segan mati tak mahu, tetapi Triple H berjaya menjenamakan semula NXT ini kepada sebuah persembahan gusti ala-ala indie yang nampak berjaya mengasingkan diri mereka daripada roster utama Raw dan SmackDown, di mana tidak dinafikan ramai peminat gusti beranggapan persembahan gusti di NXT lebih menonjolkan sisi hebat persembahan gusti itu berbanding roster utama, dan sering mendapat pujian saban kali apabila acara-acara NXT ke udara seperti takeover dan sebagainya, di mana NXT ini memang dikawal selia oleh Triple H sendiri tanpa ada campur tangan daripada Vince McMahon. Dan kerana itu ramailah yang memuji kaedah dan cara Triple H mengendalikan budak-budak muda ini dan bagi menggilap bakat mereka supaya menjadi bintang yang hebat pada masa akan datang. Samping itu juga Triple H banyak terlibat dalam usaha nak membawa masuk kembali ataupun menjernihkan semula hubungan bekas-bekas bintang WWE dengan syarikat tersebut yang mungkin sebelum itu ada masalah. Contohnya seperti Bruno Sammartino, Ultimate Warrior, Jeff Jarrett dan sebagainya, yang sebelum itu ada masalah dengan Vince McMahon, dan Triple H lah yang menjadi orang tengah bagi menjernihkan keadaan dan menjernihkan semula sebarang masalah yang berlaku di antara mereka. Jadi memang negotiation ataupun PR Triple H ini sangat baik lah. Mungkin dari dalam TV tu nampak beliau seorang yang ganas, tapi hakikatnya di belakang tabir sebagai seorang individu profesional, Triple H mempunyai kata-kata yang mampu mencairkan amarah yang pernah mendiami hati bintang-bintang yang berdendam dengan Vince McMahon ini. Jadi itu dia beberapa cerita tentang Triple H yang boleh kita kongsi dan bedah pada kali ini. Semoga Triple H akan mampu membawa WWE ke peringkat yang lebih baik. Ramai yang kata kalau Vince dah tak ada nanti, Triple H dilihat sebagai individu yang sesuai untuk menduduki tempat Vince McMahon dan mengendalikan WWE dengan cara yang lebih baik berbanding apa yang dilakukan oleh Vince McMahon pada waktu ini. Baik, terima kasih kepada anda semua yang menonton. Jangan lupa like, subscribe dan share. Kita akan jumpa lagi pada edisi-edisi Bedah Gusti yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Time to play the game.